80% daripada lebih 500 kemalangan jalan raya di Lebuh Raya Pantai Timur Fasa 2 LPT2 yang berlaku sejak ia dibuka adalah berpunca daripada faktor manusia. Menurut Ketua Pengarah Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM, Datuk Dr. Insinyur Ismail Mat Saleh, antara punca itu ialah mengantuk semasa memandu, pandu melebihi had laju dan tidak mematuhi arahan keselamatan. Menyedari kemalangan jalan raya di LPT2 terus meningkat secara drastik sejak akhir-akhir ini, LLM mengatur beberapa langkah keselamatan dengan kerjasama polis. Ia termasuk menguatkuasakan undang-undang bagi pengguna yang memandu melebihi had laju. Selain itu, LLM juga akan menambah lebih banyak papan tanda amaran di kawasan yang berisiko tinggi berlaku kemalangan maut agar pemandu lebih peka terhadap kawasan terbabit. Keadaan fizikal di... Kita akan kaji keseluruhan lebuh raya itu, tengok-tengok faktor-faktor mana yang kita harus ambil tindakan. Lah. Dalam masa yang sama, kita akan pergiatkan kempen selamatan di raya-raya. Lah. Datuk Dr. Insinyur Ismail berkata demikian ketika dihubungi rancangan Selamat Pagi Malaysia di TV1. Katanya LLM juga akan memulakan kerja-kerja pemantauan keselamatan struktur lebuh raya itu terutama di jajaran yang berisiko tinggi berlaku kemalangan dalam masa terdekat.